Okay, hi guys. So, kedai open dah. Untuk set menu ramen, ada yang cheese. Lepas tu yang hitam ni. Lepas tu ada yang pink ni. Saja tinggal yang carbonara. Okay, so set awak yang nak join COD, WhatsApp I, okay. Untuk Cokotap, semua available. So, set awak WhatsApp je nak yang mana. Yang I paling suka yang ni. Coco Crispy. Sedap gila. Okay, yang nak order WhatsApp je. Bye-bye. Okay, yang ni yang customer yang order. Dia order 5 set Korea. Tak cukup 1 set lagi. Yang nak order WhatsApp I, okay? Bye-bye. I don't wanna lose you.